Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah kerana kita dapat bertemu lagi pada malam ini untuk meneruskan bacaan Al-Quran Al-Karim Qalun mulai ayat 77 hingga ayat 88 muka surat 12 hingga muka surat 13. Tuan-tuan dan puan-puan sihat? Sihat, alhamdulillah. Okey. Ustaz Amiri kata siapa-siapa yang nak join Talaki Al-Quranul Karim secara live bolehlah PM Ustaz nombor 013-605-5160. Okay, kita buka kita buka kepada adik-adik yang berusia 13 tahun ke bawah yang ada dah asas tajwid, dah boleh baca Quran, dah ada sedikit sebanyak tentang hukum-hukum tajwid, dia tahu tidak sangat tidak banyak sangat perlu diperbaiki. Hanya kita bagi penerangan tentang cara bacaan riwayat Qalun. Maknanya yang lain tu dah boleh baca. Mungkin sikit sebanyak saja yang kena tegur. Jadi kita alu-alukanlah kepada adik-adik luar sana, ibu bapa yang nak anak-anak boleh join live kita sambil belajar bagaimana riwayat Qalun, bacaan riwayat Qalun. Boleh PM atau WhatsApp pada Ustaz nombor yang telah di sebut tadi. Ulang lagi Hasif. Sekejap eh. Kita akan hantar link. Kita akan hantar link nanti. 013-605-5160. Okey. Okey, alhamdulillah. InsyaAllah pada malam ni kita akan sambung lagi bacaan daripada ayat 89 ayat 77 riwayat Qalun. Tuan-tuan puan-puan di luar sama dengan kita, baru bersama dengan kita, boleh buka Al-Quran masing-masing surat 12. Kalau kita menunggu waktu isyak, kita mengaji Quran cuma dengan riwayat Qalun. Mungkin bagi setengah daripada kita pertama kali dengar riwayat Qalun, atau mungkin juga ada yang telah pun belajar riwayat Qalun, kita boleh ulang-ulang kaji. Sama-sama kita rebut pahala kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah ya. Kita akan baca sampai isyak. Kita stoplah. Okey. Malam ni mungkin Ustaz sama dengan Amir Hasif saja kerana Ustaz kecil Dania ada urusan, dan kita tengok siapa yang ingin join untuk mengaji Quran riwayat Qalun ini, boleh PM, boleh WhatsApp pada Ustaz, dan Ustaz akan hantar link, boleh sama-sama ya. 2-3 ayat saja kita baca apa ni, sikit banyak dapat betulkan bacaan. Okey. Boleh Asif kita mula? Okey, selamat datang Kak. Kak Lima sentiasa ikuti penilaian kita. Alhamdulillah Kak Lima daripada Rauh. Daripada Rauh. Okey. Sila Asif. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون ومنهم إيه
Ayat ni kalau kalau kita tengok ayat 78 ni ada mim jamak. Ada makmum fasil. Formula sama. Formula sama iaitu kita tengok hukum apa yang yang duduk di awal. Hukum mim jamak. Yang kedua baru makmum fasil. Walaupun mim jamak ada beberapa tempat, tapi kita tengok hukum apa yang pertama. Hukum mim jamak. Kemudian selepas mim jamak baru makmum fasil. Tak kira lah lepas makmum fasil ada mim jamak lagi ke dan sebagainya. Yang penting, yang penting kunci utamanya hukum apa yang duduk di awal iaitu mim jamak, selepas tu baru makmum fasil. Maka kita kena clearkan makmum fasil dulu. Bila mim jamak tu baca mati, makmum fasil dua harakat, selepas tu makmum fasil naik kepada empat harakat. Mim jamak tetap baca mati. Lepas selesai mim jamak baca dengan selepas daripada makmum fasil baca empat harakat, baru kita baca silah mim jamak. Silah mim jamak dua harakat. Start dua harakat dulu. Lepas selesai mim jamak silah, kita silah dan makmum fasil dua harakat, baru makmum fasil baca dengan empat harakat. Okey. Dan hati-hati tengok mim jamak tu bertemu hamzah ke tak bertemu hamzah. Kalau bertemu hamzah, selepas kita buat silah dua harakat, kita nak buat bacaan seterusnya, kita baca empat harakat. Baru makmum fasil boleh empat harakat. Okey. Terus. Ulang balik makmum fasil dengan empat harakat. Wa minhum ummiyun la ya'lamun al-kitab illa amaniya wa innum illa yabunnun. Okey. Wa minhum ummiyun la ya'lamun al-kitab illa amaniya wa innum illa yabunnun. Okey, itu maksilah dua harakat kan? Guys, dengan nak apa ni makmum fasil naik empat harakat. Bila nak naik makmum fasil empat harakat, mim jamak tu tengok bertemu hamzah kan. Bila bertemu hamzah, kita nak baca makmum fasil dengan empat harakat, maka silah mim jamak pun kena empat harakat. Baru dia jadi selaras dengan makmum fasil. Okey? Okey. Wa minhum ummiyun la ya'lamun al-kitaba illa amaniya wa innahum illa yadhunnun. Okey, alhamdulillah. Boleh faham? Asyik boleh faham? Boleh. Kak boleh faham, Kak agak lima boleh faham. Dan juga yang lain, Banat Salihah Ibu Arini dan juga Haji Hafsah. Boleh faham ya? Huraian kita tadi dan mudah-mudahan yang luar sana pun boleh boleh faham hukum atau cara bacaan bagi riwayat qanun bila berhimpun mim jamak dengan makmum fasil. Okey, terus Fawailu. Fawailun lillazina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha min indillah ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Okay. فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا وَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ. Okay. وَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ. وَقَالُوا لَنْ تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَعْدُودَةً ayyaman ma'dudah. Ya, yang dia macam ma'dudah panjang. Panjang itu duduk juzuk yang ketiga. Ini juzuk satu, ma'dudah. Juzuk tiga baru illa ayyaman ma'dudah. Hmm.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة Okey. قل أتخذتم عند الله عهدا أتخذتم إدغام ya. إدغام دال dalam tak. Okey. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك خطيئته itu فارسي حروف kolun dia beza dengan ihraf baca khati'atuhu wa ahaqat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun والذين آمنوا وعملوا الصالحات وأولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون وإذ أخذ ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. Okay, yang baru ikut program kita ini boleh lihat dalam Quran muka surat 12 ayat 83. Kita ada pada ayat 83 boleh tengok Quran sama-sama kita ikuti ngaji Quran riwayat qolun. Baik, tadi hasil baca tadi mak mufassil dua harakat. Betul ya? Mak mufassil dua harakat. Dalam ayat ni juga ada mim jamak. Ada mim jamak. Jadi formula sama sebelum yang sebelum ni. Mak mufassil dua harakat. Kemudian ada mim jamak, tengok hukum apa yang duduk di awal. Dia cuma pusing je. Sekarang ni mak mufassil duduk di awal. Kalau ayat yang tadi, ayat atas tadi, mim jamak duduk awal. Jadi sekarang ni mak mufassil nombor satu, lepas tu baru mim jamak. Kita selesaikan yang mim jamak. Iaitu tadi mim jamak baca mati, sekarang ni mim jamak baca silap. Mak mufassil berapa? Mak mufassil kekal, kekal dengan dua harakat dulu. Okey, sila. Ambil ringkas di thumma tawallaitum. Thumma tawallaitum inna qalilan minkum wa antum mu'ridun. Okey. Baru kita naik mahu pasir 4 rakaat. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ إِلَّا Mak Mufassil baru naik 4 harakat. Bila nak baru naik 4 harakat, min jamak reset balik dengan apa tu dengan mati. Baca iskan dulu.
ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. Okay, baru sila. ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. Okay, terus. Pindah ke muka surat sebelah. Muka surat 13 ayat 80 apa tu? 84. Sila. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ. Okay. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ. Okay, terus. ثم أنتم هؤلاء. هؤلاء ni ها tu mak apa? ها tu mak munfasil. Jangan keliru. ها tu mak munfasil. Ula la itu mak mutasil. Jadi mak munfasil. Walun baca dua rakaat dulu. هؤلاء تقتلون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون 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 قولون دي بجا تظاهرون أنت وراح هيدو تظاهرون وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تظاهرون عليهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أوكي. ثم أنتم وهو tadi وهو tadi itu kita jumpa dah وهو mati keha. وهو محرم عليكم إخراجهم ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. Okay, sekejap nak sebut. Ini ayat 85. Ada kalimah wahua yang kita dah sebut kemarin. Kalimah wahwa dipanggil domir. Domir ra'ib lil mudhakkar bagi lelaki, ganti nama bagi lelaki, ganti nama ketiga. Kalimahnya huwa, ya, huwa maknanya dia. Apabila kalimah huwa didahului huruf waw, maka ha tu dimatikan bagi bacaan qulun, baca wahwa. Itu juga kalau domir muannas hiya, hiya pun kalau di awal didahului dengan huruf waw, wah ya mati ke ha. Ya. Ha, kena ingat. Okey, sekarang ni nak baca apa? Dah selesai 4 rakaat eh. Sekarang ni sila min jamaah.
Okey, baik. Summa antum haulai taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alaihim bil ithmi wal udwan. Okey. Tadhaharuna alaihim bil ithmi wal udwan wa يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم عليكم مو سيجي وهو محرم عليكم إخراج وهو محرم عليكم إخراجهم. Okay, sebab itu masa kita baca half, kita baca riwayat haf, kita kena jelaskan betul-betul baris huruf ha pada wahwa. Wahwa, wahwa, wahwa muharramun, wahwa muharramun. Kerana bila kita tak jelaskan huruf ha itu, dibimbangi ha itu dah pun sifat yang lemah, dia akan jadi mati. Bila mati, kita dah bertukar riwayat. Maksudnya dah jadi riwayat qadun. Dan juga dijelaskan huruf ha bari hadapan tu untuk menunjukkan waw tu kalimah lain, huwa tu kalimah lain. Maksudnya waw tu waw ataf. Jadi dia bukan wahwa tu adalah satu kalimah, tapi waw lain, huwa lain. Okey. Baik. Sila. Alhamdulillah, selamat datang Salmiah ni. Okey. Kadang-kadang lain okey, kadang-kadang tak okey. Baik. Baik. Sila. Empat harakat. Ya, empat harakat. Sekarang ini silah min jamak mak mempasir empat harakat. Summa antum haulai taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alaihim bil ithmi wal udwani wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum. Okey, terus apa tu minum? أَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْدِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْدِ. Okay. فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَلِكَ مِنْكُمْ إِلَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَلِكَ مِنْكُمْ إِنَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَلِكَ مِنْكُمْ إِنَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Okay, jadi ayat ni, ayat 85 ini ada mim jamak yang bertemu dengan hamzah. Jadi dia ulang tadi, Hasim ulang berapa kali tadi? Tiga. Tiga kali. Sebab dia tiga wajah. Pertama mati, kedua silah dua harakat, ketiga silah empat harakat. Okey. Terus. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil 'adab. Ashaddil. Ila ashaddil. إلى أشد العذاب ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. تعملون di sini kolum baca ya'malun. Ini farsi huruf. وما الله بغافل عما يعملون. Okay, terus. Ulaika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil-akhirah.
فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون Okay. ولا هم ينصرون Okay. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. Okey, ayat ni pun sama. Ada ada min jamak, ada mad mufassil. Jadi formula sama atau ataupun kita kata cara bacaannya sama seperti mana ayat-ayat sebelum ni. Baik, wajah kedua apa? Ayat 87. Sekarang ni ayat 87 muka surat 13 ya. Wajah kedua mad mufassil 4 harakat. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. Okay. Sila. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. Okay. Empat. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. Okey, ayat terakhir. Malam ni ayat 88. وَقَالُوا قُلُوبُنَا غُلْفٌ بَلْ لَعَنَهُمُ اللَّهُ بِكُفْرِهِمْ فَقَلِيلًا مَا يُؤْمِنُونَ بَلْ لَعَنَهُمُ اللَّهُ بِكُفْرِهِمْ فَقَلِيلًا. Jaga, jaga. Jaga huruf fa. Jaga fa tu mati. Fa mati dia cuma bersifat hams. Kita kena bagi hams, sifat berani dia tu. Sekadar itu saja, dia bukan kol-kolah. Kita kata kol-kolah. Bahasa standarnya kol-kolah. Dia bukan bersifat kol-kolah. Maknanya, jangan baca matikan fa sehingga bunyinya fa. Bikufa, bikufa, itu dah jadi kol-kolah. Bikufrihim, matikan saja. Bala'anahumullahu bikufrihimu faqalilam ma yu'minun. بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. صدق الله العظيم. Okay, alhamdulillah. Selamat datang kepada Cikgu Aribah. Cikgu Aribah, ibu kepada Ustaz Dania, Ustaz kecil. Ini Dania Jahat. Okay, alhamdulillah kita berjaya baca pada malam ni dua muka surat. Kita cuba buat apa ni, setiap hari, cuma masa tu tak boleh nak tetapkan sangat lagi kerana kadang-kadang ada urusan tak dapat dielakkan. Jadi ada kala kita sempat live hari tu, puan-puan boleh ikut. Kalau kita apa ni tak dapat ikut masa live, boleh tengok semula apa ni dalam Facebook recordingnya, boleh tengok balik dalam Facebook. Mudah-mudahan tuan-tuan boleh ikuti daripada awal sampai ke khatam. Kalau ikuti daripada awal sampai ke khatam, seolah-olah tuan-tuan puan-puan juga khatam sama. Jadi alhamdulillah dengan teknologi zaman sekarang ini, boleh yang jauh pun boleh ikut, yang dekat pun boleh ikut. Dan kita masih lagi, saya ingin sebut sekali lagi ya, kita buka kepada tuan-tuan puan-puan yang ada anak-anak, ada saudara-saudara yang ingin cuba membaca. Ingin cuba membaca mengaji Quran riwayat Qolun, insya-Allah akan bimbing. Cuma kita meletakkan syaratnya ialah anak-anak itu dari segi asas tajwidnya, hukum nun sakinah, mim sakinah, maksudnya yang dengung tak dengung itu dia pun dah ada asas tersebut, supaya tak banyak sangat dikena baiki kerana kita nak masukkan cara bacaan riwayat Qolun.
Lebih lagi yang anak-anak yang masuk apa ni, tahfiz apa, sekolah tahfiz, sekolah qiraat boleh apa ni join sama WhatsApp pada Ustaz 013-6055-160. Kita akan hantar link dan dia boleh join sama dengan kita. Bagi baca 2-3 ayat, okeylah. Lagi ramai, lagi seronok. Lain-lain ibu-ibu pun boleh tengok. Dan mungkin anak-anak itu dia akan lebih teruja bila dia dapat live bersama. Mungkin sebelum ni dia tak pernah live. Tiba-tiba dapat live. Dan yang pentingnya ialah dia dapat ngaji. Secara tak langsung dia dapat ngaji, dapat tahu cara bacaan riwayat kolon. Jarang anak-anak yang kecil-kecil ni, kalau dulu-dululah belajar kolon atau belajar riwayat yang lain. Kalau zaman-zaman dulu anak-anak kecil ini, kita lebih kepada apa, baru nak mengenal abata-abata kan, ataupun baru nak baca belajar riwayat khas. Sekarang ni anak-anak zaman moden, dia kena laju sikit lagi. Nak laju lagi, maknanya kena tambah apa ni, ada pengetahuan tentang ilmu-ilmu qiraat yang lain. Rasanya tidaklah kita kata tak rugi kita belajar apa-apa yang berkaitan dengan Al-Quran. Tidak begitu Ustaz Amir Hasif? Kita pun tak tahulah. Kita pun tak tahulah. Selamat datang Tayyibah Hijab, Nuraini. Alhamdulillah. Kita pun dah apa ni, agak terlululah untuk malam ni. Ya, insya-Allah. Yang ni bolehlah anak tu ada tu, boleh kita baca nanti. Ya. Okey. Dari setakat tu saja daripada Ustaz. Apa dia? Tak dengar. Kita serah kepada Ustaz Muhammad Amiri. Kita setakat tu saja daripada Ustaz, dan sebagai seperti mana biasa Ustaz serah kepada Amir Hasif untuk penutupnya. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, alhamdulillah kita sudah selesai membaca dua muka surat pada malam ini, bermula ayat 77 hingga 88 surah Al-Baqarah riwayat Qon. Semoga tuan-tuan dan puan-puan dapat ambil sedikit sebanyak ilmu pengetahuan tentang cara membaca Al-Quran Al-Karim dalam riwayat Qolun ataupun riwayat lain-lain. Itu je lah. Tahu nak cakap apa. Setakat itu sahaja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.